nilai yang berlaku di sungai kita. Apabila sungai-sungai ni kotor, maka kelip-kelip juga akan berkurang. Kau lihat sana. Sampah tu datang daripada hujung. Banyak ni sampah. Ini yang datang hari-hari. Itu depan ni apa? Dekat ni. Kampung. Tapi sampah ni terus naik atas. Sampai kat ujung tu dia buat pangkat sampah tak? Kuala tu. Kuala tu ada buat pangkat sampah. Oh, sana. Buat pangkat sampah. Tapi selepas tu bila dia naik ke atas, dia akan lekat. Tapi nanti dia akan turun. Oh. Bila air surut, sampah tu turun. Sampah tu akan turun di sini. Oh, okey. Kelip-kelip merupakan serangga yang kategori dalam kumbang. Iaitu kalau nama saintifik bagi kelip-kelip ni adalah Pteroptis tenor. Macam tu. Dan mempunyai 7 hingga 20 spesies. Keistimewaan bagi kelip-kelip ialah mampu mengeluarkan cahaya, iaitu secara serentak dalam 3 kelipan sesaat. Panjang bagi kelip-kelip ialah 6 mm. Kalau kelip-kelip jantan mampu mengeluarkan cahaya lebih terang berbanding betina. Mengapakah kelip-kelip bagi jantan lebih terang berbanding dengan kelip-kelip betina? Ini kerana kelip-kelip jantan ingin menarik perhatian betina. Okey, jangka hayat bagi kelip-kelip ialah 2 sehingga 3 bulan. Adakah korang tahu perbezaan antara kelip-kelip dan juga kunang-kunang? Sebenarnya, kunang-kunang pun mengeluarkan cahaya seperti kelip-kelip. Yang pertama ialah habitat. Untuk kelip-kelip, habitat ialah di kawasan bakau, iaitu di tepi sungai. Manakala kunang-kunang pula, habitat dia adalah di dalam hutan. Yang kedua pula ialah kelip-kelip ni mengeluarkan cahaya secara berkumpulan. Manakala kunang-kunang pula mengeluarkan cahaya dengan bersendirian. Yang ketiga ialah kelip-kelip ni dalam satu habitatnya terdapat 1 hingga 3 spesies. Manakala kunang-kunang pula dalam habitat tersebut mempunyai 7 ke 9 spesies. Okey, kelip-kelip suka bersarang di pokok berembang atau nama saintifik dia ialah Cassionarita cassiolaris. Pokok berembang sangat penting kepada kelip-kelip, iaitu ialah sebagai tempat kawasan habitat. Yang kedua ialah sumber makanan yang terdapat di pokok berembang. Terdapat 20 tempat menarik yang kita boleh melihat kelip-kelip di Malaysia. Okey, saya boleh senaraikan 5 tempat yang menarik di kawasan iaitu di sekitar Malaysia. Yang pertama ialah Kampung Kuantan, iaitu terletak di Kuala Selangor. Yang kedua ialah Bukit Belimbing,
Yang ketiga ialah Bukit Kiara. Yang keempat ialah Pasir Penambang. Yang kelima Cerating. Dan yang terakhir saya lupa nak sebutkan tadi ialah di Sungai Panjang. Kayaknya. Eh, lepas kau. Ini tu pun. Selain pencemaran alam sekitar, penebangan pokok bakau di sekitar sungai juga merupakan ancaman terhadap kelip-kelip tersebut. Jadi, kita ni perlulah menghargai dan juga menjaga kelip-kelip di Malaysia supaya tidak pupus. Selamat Hari Kelip-Kelip Sedunia dan salam pengangkap.